Dere, dadah. Pegangan yang kenceng ya. Gak boleh lepas pegangannya ya. Oke. Dadah. Dadah. Senyum dong, sini dong. Dadah, Dede. Mulai kenceng, Dek. Mulai kenceng. Dadah, dadah, dadah. Jadi, nggak perlu ke depan. Ada di sini. Lalu sendiri dia. Water media. Udah biarin di situ.
Gimana rasanya? Goyang. Gimana rasanya, Dek? Goyang.